وصلي صلاة كاملة وصلي سلاما. Apalah itu. Bukan sekolah tafidiyah memanglah. Salat tidak hari. Zikir itu. Apa benda dek? Dia nak tangkap apa? Jangan pergi masak lagi ya. Pergilah. Sambung part 3. Dia makan telur. Nampak macam cair tapi takut masin. Wow, yok dia yok. Tak nak pecah, tak nak pecah. Sedap betul pecah kat mulut. Ni baru mantap. Bukan, tak letak ni. Tak letak banyak kecap pun mantap. Lagi satu, lagi satu masuk mulut. Taruh garam sikit. Kecap sikit. Tak lalu sulah. Jangan taruh. Habis ke? Lagi satu. Nama dia hero bubu dah. Kenyang setaman ni. Suka betul lah air nama itu eh. Air apa nama ni? Bukan. Ah ni, ni kat rumah kita tu apa? Rabina. Bapak manis. Ya, nak pergi mi goreng pula.